all understand? I assume you all understand. 0.8 5 kilo. Buka ni. Masukkan ya. Okay, gang, ni rumah dawai MIG. Dah masuk dalam ni. Kita nak ganti yang ni ya. Dekat sikit. Berat juga benda ni. Ni gang, kena buka lagi ni. Okay, boleh kita ya. Okay, geng, dawai ni kita kena masuk dalam lubang ni. Okay. Kita kena tarik kabel yang lama tu, tarik keluar. Lepas tu kita jolok kabel yang baru tu lah masuk ke dalam lubang tu, baru dia boleh jalan. Okay, bila dah masuk dalam lubang ni gang, okay, benda ni nak buat turun balik. So, kat dia. Okay, dia tak boleh ketak kan. Okay, kena tekan sampai dia keluar dekat muncung ni. Okay, selagi dia tak keluar dekat muncung ni, selagi tu apa kena tekan. Tu dia ada keluar. Okay, korang boleh welding. Jangan lupa ikat balik wire roll. Kalau tidak, lupa kalau welding tercabut habis semua. Lepas tu wire serabutnya, kepala pun pusing. Mampus pisang.